أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله ثم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد اللهم سلمنا لرمضان وسلم رمضان لنا وتسلمه منا متقبلا Ya Allah, afiatkan kami dalam bulan Ramadan ini dan jadikan Ramadan itu bulan beribadan untuk kami dan Ya Allah, sejahterakanlah kami dari segala kecacatan, kelemahan, tutupi, kelemahan dengan Ya Allah kau terima, Ya Allah, walau dari sedikit uh, dari uh, apa ni dari sedekah kami dua rakaat dari solat lalai kami beberapa patah dari nasihat kami amin ya rabbal alamin Hari ini ayah ketujuh Ramadan dan hari yang Jumaat mungkin sebahagian kita akan makan secara berkeluarga. Maka selamat berbuka puasa. Mudah-mudahan puasa yang diberkati. Jadi tuan-puan, kita pada hari ini berada pada, uh, teruslah, uh, maknanya kita terus membincangkan petunjuk hadis Ramadan dan Mubarak uh, di program yang diprogramkan Pusat Pengajian Al-Quran ZIJ, Al-Quran Wal-Kiraat. Terima kasih Hj Zainab. Mudah-mudahan terus diberikan keafiatan kepada semua ahli keluarganya dan seluruh uh, muslimin dan muslimat. Uh, Mudah-mudahan kita sama-sama menyokong uh, dalam program yang membawa manfaat ini. Jadi tuan-tuan dan rahmati Allah uh, pada hari ini jap saya share dulu uh, tentang program yang kita nak buat hari ini adalah Hari ini ya hari 7 Ramadan dan tajuk kita nak bincang dan kita nak share pada hari ini ialah berkaitan dengan uh, berbuka kita nak sambung pada perbincangan kita pada minggu yang lepas uh, pada uh, pada kemarin iaitu tentang uh, berbuka puasa Mari sama-sama kita meneliti uh, petunjuk hadis yang ketujuh dari Ramadan yang kami pilih iaitu hadis ini bukanlah asing bagi kita tetapi saling mengingati كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر على رطبات قبل أن يصلي ولم يكن رطبات فعلى تمرات فإن لم يكن تمرات حس حسوات مما مما إيه Yang bermaksudkan itu bermaksud Anas bin Malik meriwayatkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa baginda berbuka dengan beberapa biji daripada rutabat, rutab yakni tamar yang separa masak sebelum menunaikan maghrib. Jika tiada daripada tamar rutab itu, fa'ala tamarin maka ia atau baginda berbuka dengan tamar eh, iaitu lah selepas matang tamar selepas matang fa illam jika tidak ada juga tamar Allahu akbar eh, masyaallah bagaimana eh, nabi berbuka dengan sehingga kita boleh bayangkan eh, pernah nabi berbuka jika tidak ada tamar hasa hasawatin mimain maka ia akan berbuka untuk menyegerakan berbuka daripada beberapa teguk ataupun satu gelas seperti tiga teguk Daripada air mineral. Baik, mari kita perhatikan satu-satu supaya kita dapat menghadam uh, secara mendalam kurang-kurangnya kita dapat ingat uh, apa maksud uh, yang tadi terjemahan daripada hadis ini seperti yang telah ditunjuki oleh para ulama. Karena itu menunjukkan kana itu adalah musim petualangan uh, untuk menunjukkan senantiasa. Jadi karena ini tidak digunakan kecuali untuk menunjukkan kelaziman. Jadi ini hal sesuatu yang lazim bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada yuftiru aftara yuftiru berbuka. Kamu berbuka ratabati dengan jamak muannas salim untuk menunjukkan beberapa biji. Dan juga dalam kitab kita hadis seperti mana dalam kitab yang kita tengok bahawa itu menunjukkan kilaah kalili wakilaah sedikit Nabi makan maka dia menggunakan tin secara secara nakirah untuk Nabi makan dalam bentuk ganjil yang kata yang paling banyak itu ada tujuh biji lima tiga atau tujuh biji jadi rutabat jadi untuk bukan saja memakan atau makan tamar yang punya khasiat daripada manisan yang cepat hadam itu Sumpah memadu jika tidak ada. Jika tidak adanya madu atau manisan. Yang cepat diproses oleh persenaan. Yang pentingnya juga kita nak ambil dia daripada ganjil. Kerana itu dari sudut perubatan. Ganjil itu adalah ubat dan penawar. Tawaf itu ganjil. Banyak dijadikan angka ganjil itu adalah angka yang mempunyai keberkatannya. يصنية, sebelum daripada banginda itu salat hal ini menunjukkan ialah ada dua makna. Pertama ialah Nabi menyegerakan berbuka. Ha, jadi bukan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bila masuk azan maghrib, bukanlah menyegerakan solat di dalam konteks bila waktu berpuasa. Kerana sunat daripada hadis yang sebelum daripadanya, mana ajalu al-fitrah. Iaitu menyegerakan berbuka. Jadi penyegeraan ini maka ia sudah cukup mencapai dari makna berbuka yang menguatkan sedikit tenaga untuk kita melakukan ibadat. Jadi kalau kita lihat di sini Nabi tak makan banyak, Nabi hanya makan beberapa biji tamar, hanya sekadar untuk mengesahkan berbuka kerana bersyukur di atas kurniaan Allah yang membenarkan berbuka kerana li sa'mi farhatan bagi orang mukmin itu dia ada dua kegembiraan satunya ialah kegembiraan yang kedua ialah farhatan di waktu dia di waktu berbuka maka untuk mengesahkan berbuka itu cukuplah beberapa biji tamar kemudian nabi segera mengerjakan salat fa illam yakun jika tidak ada rutabat maka dijelaskan iaitu adalah tamarat dengan tamar yang matang dia lebih keras daripada tamar ini ini juga sangat mendalam eh, dari sudut konteks eh, pemakanan yang dianjurkan oleh Rasulullah bahawa ia adalah petunjuk daripada petunjuk wahyu maka sistem pemakanan itu eh, dia ada tertibnya dia ada hierarki ataupun piramidnya di waktu kita nak makan yang utamanya benda-benda yang lembut eh, untuk kita berbuka seperti mana pisang eh, yang manis eh, ataupun eh, madu yang manis eh, yang cepat dihadam yang untuk cepat ditukarkan kepada tenaga bahkan jika tidak ada maka baru ditukar kepada uh, proses yang lebih keras sedikit iaitulah tamar itu pun masih lagi dalam konteks buah-buahan eh. masih lagi dalam konteks buah-buahan fa illam yakum tamarat maka jika ada tamarat hasa hasawat maka di sini nabi meneguk hasawatin juga dengan kata jamak iaitu tiga dalam dalam kitab yang saya buka tadi saya menunjukkan bahawa dia adalah tiga. Mungkin makna di situ ada tiga kali makna sunat minum air itu dengan tiga satu cawan tu bukan tiga kali teguk, bukan satu, bukan sekali tegukan tetapi tiga kali teguk dan tegukan itu satu satu nafas dua dua kali nafas tiga kali nafas. Maka inilah yang kita ada dari eh, keadaan atau memerihalkan bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbuka. Jadi ada dua persoalan dulu. Adakah Nabi tidak memakan benda lain kenapa tidak ada martabat, eh? tidak ada burger ke atau pemakanan macam-macam tak ada makan. Nah, adakah Aisyah dan isteri-isteri Nabi dia tak pandai memasak? maka jawapannya ialah mereka tidak pernah memikirkan pasal masakan yang mereka makan itu adalah untuk ibadat. Jadi kerana itu ada mereka makan apa yang ada. Jika tidak ada maka mereka akan berpuasa dan waktu mereka berbuka puasa mereka akan berbuka puasa dengan tamar. Jika tidak ada tamar maka air pun cukuplah dengan makna untuk mengesahkan makna berbuka. Lalu mereka kerja semuanya. Tak menjadi isu dan permasalahan. Dan tak menjadi isu dan permasalahan. Kalau dalam kita, Masya Allah, tuan-puan, kita Inilah yang saya katakan bahawa satu sunnah yang amat sukar untuk dilaksanakan kerana di waktu kita berbuka memang berbuka dengan tamar. Tetapi tamar itu sajalah lepas tu lebih pada tamar lah. Semua benda ya, kita sapu. Ada yang ada di mangkuk di hadapannya tu miamnya kuih buihnya. Ya, Masya Allah. tanpa kita ada pertimbangan lagi. Betullah kata Imam, Musyaf, kata Imam Musyarawi. Ha, pada safah puasa itu hanya menjadi hancur dan dipancung Dalam masa 15 minit Di waktu dia berbuka puasa Kerana itu berdasar pada hadis ini Saya nak panjangkan Kita syorkan Bahawa menu yang untuk berbuka puasa itu Ialah menu yang luar biasa Mana tak ada-ada menu ini Kecuali dalam bulan Ramadhan Menu ini luar biasa Memang tak adalah Memang luar biasa Puasa itu pun dah sesuatu yang luar biasa maka menu yang disediakan itu adalah menu yang luar biasa. Apa yang menu lain biasa iaitu menu yang menguatkan ibadat bukan memenangkan hawa nafsu. Ia adalah menu ibadah. Untuk menguatkan tenaga kita beramal ibadat maka tentunya dia kena sedikit sederhana tetapi dia berkualiti. Kualiti itu bukan makna bukan kuantiti ya itu jangan salah. Kualiti bukan kuantiti. Kita bukan saja ibadat ya. Bukan saja sederhana, tapi kuantiti pun kena banyak. Ha, jadi itu silap. Maka makanan itu menguatkan ibadat. Itu adalah lapar. Lapar yang telah dikenyangkan, yang telah dimasukkan makanan hanya sekadar untuk bertahan. Mampu untuk dia salat, zikir. Bukan untuk menguatkan syahwat. Kerana apabila memenangkan syahwat, maka hatinya menjadi keras. Maka salatnya tidak lagi mendapat kelazatan dan sukar untuk dia mendapat khusyuk. Jadi hal ini saya rasa lah 20 tahun lah, 20 tahun, 30 tahun kita meneruskan hidupan kita Ramadan datang, kemudian Ramadan datang tak juga berjaya kenapa? Kerana yang keluar adalah menu pelik daripada biasa. Bukan pelik, bukan luar biasa, menu pelik biasa. Ha, kalau daripada biasa, makan tu taklah berhidang sangat. Ha. Kemudian makan tu taklah sampai air tu tiga jam. Ha. Tetapi bila dah masuk Ramadan tu, kerana sebab alasannya berpuasa, maka dia menghalalkan untuk makan banyak, dia halalkan untuk makan kenyang, akhirnya bukan kenyang, kekenyangan, kenyang yang mengenyangkan. Sehingga dia telah mampu bernafas dan solatnya menjadi begitu derita dan sengsara kerana makanan yang banyak. Jadi dengan sebab itu, Tuan-Tuan Rahmatullah, maka sebab itu saya nak cadangkan di waktu kita berbuka, maka jadikanlah berbuka itu majlis iftar yang penuh dengan ibadah. penuh dengan ibadah. Pertama sekali ialah kita kena ada satu tentatif. jangan ia jadi seperti mana tanpa ada yang jelas. Tak mestinya tentatif ini ditampal di dinding, tetapi dari ahli keluarga memaham, memahami bahawa kita ada sistem dalam keluarga iaitulah kita nak mengambil keberkatan Di waktu berbuka yang insyaAllah kita akan Panjangkan lagi pada besok hari ini, Iaitu tentatifnya kita Bermula setengah jam Atau 20 minit sebelum daripada Berbuka, kenapa kita nak ambil Dan menggambungkan Semua kelebihan berbuka Janganlah kita mendapat Berbuka puasa itu hanya satu Saja kelebihan, apa dia ustaz Kelebihan saya, iaitu Kelebihan berbuka di awal Waktu itu saja yang kita dapat. Yang lain kita tak dapat. Bukan tak dapat lah. Fail Gagal. Apakah dia tuan-tuan? Lisa'im. Kan Nabi dah kata sebutnya bahawa di waktu orang berpuasa itu ada satu detik saat la tarudu doa. Yang tidak la da'watun. Doanya sangat dimakbulkan Allah. Tidak ditolak. Maka di waktu-waktu yang dekat dengan membur puasa itu doanya makin lagi mustajab akan sebab itulah kalau kita tak buat majlis ni takkan kita nak doa seorang-seorang maka berdoa lah kita bersama keluarga. Jadi saya sarankan bahawa uh, ibu bapa atau abang mulakan majlis semua tunggu di depan makanan. Tunggu dekat makanan dalam keadaan berwuduk, berpakaian yang sesuai untuk terus mengerjakan solat maghrib kecuali ada keperluan makan nasi kena terus tak pergi solat berjemaah itu bergantunglah. Tetapi menyegerakan solat itu suatu tuntutan. Maka buka majlis Al-Fatihah, kita buka majlis, kita buka puasa hari ini dah ikut tujuh buka puasa dengan umur kitab Al-Fatihah. Sebab apa kena buka dengan Fatihah? Nak nampak supaya dia jadi macam majlis. Kalau tidak hu hara, yang ini pergi sana, yang ini pegang ini, yang ini tengah bawa air, macam-macam. Jadi kita nak dah semua dah siap, eh? semua dah ready. Tinggal masa lagi tunggal untuk berbuka. Maka bila buka Al-Fatihah itu, maka semua pun dah faham bahawa majlis saya bermula. Jadi main handphone pun dah mati, semua fokus. Baca dulu satu ayat untuk mengambil ketenangan. Baca dulu satu hadis yang boleh membawa ketenangan. Bila dah baca hadis majlis itu akan menjadi lebih tenang untuk kita menyediakan masa untuk kita baca doa. Jadi ambillah satu hadis yang sudah terjemahan jika tuan puan tak dapat baca dengan sebab atau bukan aliran bahasa Arab ambil lah apa-apa yang baik daripada tausiat Imam Ghazali yang ada buku tausiat Imam Ghazali kepada anak murid dia tausiat Hasanul Banna ke apa-apa yang mudah untuk kita sampaikan tetapi dia mempunyai maksud yang sangat mendalam pendidikan dan tarbiyah contohnya baca apa-apalah hadis daripada hadis Anas bin Malik sesungguhnya amalan kita itu bergantung pada niat maka niat seseorang itulah akan menentukan amalannya ha, maka bacalah satu dua hadis maka baki daripada 10 minit lagi doa khusus kepada keluarga ha, maka doa inilah tuan-puan doa yang kita nak masukkan untuk kita sama-sama minta anak ayah ibu maka doa yang penuh dengan penuh dengan syahdu doa dengan penuh harapan doa dengan penuh harapan untuk supaya anak kita, isteri kita, rumah tangga kita, perniagaan kita, masa depan anak kita Ini dipermudahkan Allah, mati dalam khusus khatimah Maka inilah tuan-puan, tak ada tempat yang sangat tempat practical, ideal Yang kita boleh sama dengan anak-anak semua dah ada Tetapi kita lepaskan peluang tadi dengan hanya berbual-bual, tunggu mesej Semata-mata nak menunggu makanan sebab tu saya kata tadi kita hanya dapat fadilat tunggu makan aja. Yang lain tu tak ada. Semua fail. Maka hari ni kita tambah baik. Kita adakan doa. Doa dalam bahasa Melayu. Ha, doa dalam bahasa Melayu. Ya Allah, Ya Tuhan kami. contoh saya bagikan kepada apa dia isi kandungan dalam doa. Dalam bahasa Malaysia yang dipahami. Bahasa Inggeris. Ataupun bahasa yang dipahami. Apakah matlamat kehidupan, misi keluarga kita. Apakah masalah-masalah yang anak kita hadapi. Kemukakan dalam doa itu solusi dan permasalahan. Jadi, Ya Allah yang Tuhan kami, Ya Allah yang Tuhanku, aku bersyukur kau menjadikan aku bapa kepada anak-anak ini. Aku bersyukur menjadi suami kepada isteri yang baik ini. Aduh, cantik bang, cantik bang. Ha? Cantik bang, kita boleh cakap begitu dalam doa. Syukur Ya Allah aku dia menjadi seorang bapa kepada anak-anakku ini. Jadi menjadi suami kepadanya. Kau berikan anakku yang baik-baik, yang salih-salih. Semua mereka berjaya. Maka jadikanlah, Ya Allah, kejayaan ini untuk agamamu. Untuk agamamu, Ya Allah. Ikhlan dan permudahkan urusannya. Yang itu saya maksudkan. Sentuhlah, Ya Allah. Anakku ini belum lagi mendapat suami. Ya Allah, jadikanlah suami itu yang kau tunggu ke ataupun suami yang kau tempuhkan ini, suami yang salih. Yang membaikkan agamanya Yang mendekatkan, memandaikan baca Quran Yang mengajak dianya pergi ke masjid Allahu Akbar Doa dalam bentuk itu Jangan mengata Jangan mengata, jangan tujukan Dalam bentuk yang penuh dengan hikmah Kebijaksanaan Besok doa pula Lusa doa pula Jadi dah berapa banyak doa yang telah kita dapat tambah baik Dalam waktu kita berbuka puasa tadi Dengan sebab tak di tuan-tuan dan Mati Allah. Sehingga sebab itulah tuan-tuan dan Mati Allah. Apabila kita adakan organisasi ini, ada bapa ibu yang tugasnya yang ni, uh, uh, protokol yang ni, kawalan yang ni, persiapan, angah dan sebagainya. Maka dengan sebab itu berjalan lancar, saya balik tuan-tuan dan -tuan, Allah. Ambillah daripada kesempatan yang Nabi SAW menyebut bahawa mereka terus sembahyang dengan makan, dengan makan yang sederhana. Tapi kalau kita buat makanan yang banyak, makanan yang membazir, makanan yang tak apa kerana, kerjali, kerana menu itu adalah menu hawa nafsu, maka ia sukar untuk kita mendapat manfaat daripada kerohanian yang Allah telah buka segala pintu langit. Daripada pintu daripada kemudahan yang Allah telah telah yang telah tarbiyah ataupun yang Allah telah memenatkan kita dengan lapar dengan dahaga puasa maka di waktu itu jiwanya tenang sudah uh, jiwanya sedang bersedia untuk menerima nasihat untuk menerima pedoman tauladan maka tausiat maka sampaikanlah wahai ibu wahai ayah wahai abang kepada anak-anak adik-adik kita mudah-mudahan puasa kita yang Nabi bukakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila dia berbuka tadi, dia berbuka dengan hanya ala kadar saja untuk mengesahkan berbuka puasa daripada tamar, daripada buah-buahan. Kemudian dia makan. Kalau kita, kita apalah. Kita ambil yang sederhana lah. Daripada kita kena kita tak boleh tinggal beras ni. Tak boleh tinggal nasi ni. Tak apalah makan nasi tapi tidaklah makan nasi sampai sepinggang ni. Hanyalah bersatu senduk atau dua senduk itu dah paling banyak kita dah masuk hari yang ketujuh yang saya ingat ialah kita terus yang ni eh 7.40 solat maghrib berjemaah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar sempurnanya ya Allah kita berbuka puasa daripada mula kita 7 7.30 daripada pukul 6.30 tadi dan tawar rahmat Allah kita pun terus berbuka dengan keadaan akhirnya solat subuh berjemaah di mana yang nabi kata tadi ayu sunniya nabi tadi menyegerakan solat. Jadi kalau kita boleh melakukan itu, insyaallah ada penambahan yang banyak yang boleh kita lakukan, maka mari kita baca doa, Allahumma sallimna diramadan wa sallim ramadhana lana wa tasallimhu minna mutaqabbalna. Saya ulang balik, Bahawa ya Allah sejahtera beri afiat kepada kami walaupun kelang kebenatan untuk kami beribadat. Wa sallim Ramadanalana dan radikan Ramadan itu Ramadan yang mengembirakan kedatangan kami wa tasallamu minna mutaqabbala dan Ramadan itu Ramadan yang menerima rahmatan yang mengangkat doa-doa dan amalan-amalan kami amin ya rabbal alamin Maka Tuhan kami terima kasih di atas kesempatan ini sekali ulang balik bahawa kami mahalut tafiz dan dalam pembinaan masjid yang kami belum sempurna. Tapi budak-budak, pelajar-pelajar, dua puluh orang terus belajar. Kami siapkan pagi depan saja untuk sekarang telah digunakan pada 10% di bahagian depan ini untuk membuatkan tanda dua bilik budak belajar, pelajar-pelajar belajar dan asrama. Kemudian sebelah belakang ni memang tak siap apa-apa lagi. Belum mulakan apa-apa maka kalau boleh ada projek, ada apa tuan-tuan mampu untuk kami berbuka puasa, maka apa pun yang tuan beri pada kami, hantar doa pun, kami sangatlah menghargainya. Maka saya amat berterima kasih di atas segala sokongan, di atas apa tuan-tuan, maka dengan mudah-mudahan itulah kebaikan bersama yang dapat kita kongsikan. Maka saya sekali lagi mengucapkan terima kasih pada pusat pengajian Al-Quran ZIJ Al-Quran Al-Quran Wal-Quran, Nomboran Mudah kita bertemu besok pada Ramadan yang ke-8. Aku ul kauli hazza asrafullah al azizina wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.